lupa subscribe guys. Tekan butang loceng dan subscribe. Apa tu? Mana boleh? Silent. Pasal anak-anak bermain dengan kawan-kawan anda. Ha? Sebab salah. Abang Din select sekarang ni. Abang Din main dengan gelanggang ni. Mana boleh main gelanggang ni? Ya. Gelanggang yang pro. Mantap John. Mantap John. Rozi mana Rozi? Rozi kamu lah. Bang letih ke? Saya apa ni pakai baju Chelsea? Aduh. Chelsea kena pijak lah sekarang. Ni baju zaman lepas lah. Zaman Chelsea champion lah. Champion lah. Padu.